Memang betul-betul warna pink. ISAACOSMAN TV. Assalamualaikum. Terima kasih kerana masih lagi menonton channel ISAACOSMAN TV. Belah macam apa yang korang dapat tengok dekat depan aku ni. Hari ni aku akan cuba sehelai dua produk-produk berwarna pink. Dalam mangkuk ni of course ni kena ada geng. Samyang krim carbonara. Dekat bawah ni ada chocolate cake lava raspberry tak silap aku. Merah-merah pink. Chocolate berries. Dekat sini ada kukun punya puding. Ni ada nabati. Dekat sini ada cornetto rose. Ni baru. Kat belakang ni ada deterjen, air kultur, biskut pocky, ada Kinder Joy. Ni ada konjac jelly, ada Hershey nuggets warna pink dan fitness energy bar warna pink. Perut aku dah haga gila. Baiklah, kalau korang nak tengok konten-konten menarik macam ni, jangan lupa like video ni, okey, dan subscribe. Tanda korang support channel ISAACOSMAN TV. Perut aku lapar gila, tak sabar nak cuba makanan warna pink ni. So jom tengok aku. Aku nak cuba air bingre ni, lychee and peach warna pink. Yang ni tak buat nak masuk. Air dia warna pink sikit je. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap gila. Rasa lychee berperisa peach. Memang sedap. Tak pernah menghampakan bingre ni. Seterusnya of course kita punya samyang. Aku letak cheese sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Oi, sedapnya. Tarik cheese. Ini aku tambah mozzarella cheese je. Senang, simple. Mantap. Habis, aku tergigit aku punya chopstick. Punya lava cake chocolate berries. Aku dah lama nak beli sebab aku nak tengok dia punya dalam dia betul ke mengalir macam ni. Memang ada bau berry sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Macam scam. Kalau korang tengok kat chocolate cake ni, dia punya coklat yang cair tu dekat bawah, bukan dekat dalam dia. Fitness breakfast cereal bar red berries. Dia warna pink sikit, tapi malangnya energy barnya tak ada warna pink. Bismillahirrahmanirrahim. Biji din muesli. Memang betul-betul warna pink. Wafer cream, perisa pink lava. Pink lava tu perisa apa? Aku tak boleh detect dia punya rasa pink lava tu rasa apa.
Kering. Wafer dia memang betul-betul rangup. Dia punya isi dia sedap. Tapi aku tak tahu rasa apa. Manis sikit lah. Rasa creamy sikit. Dan aiskrim warna pink ni adalah aiskrim terbaru. Cornetto Love Rose Peach flavor. Wah, menarik betul. Wah, memang betul-betul ada kelopak rose style tu. Wah, rasa peach. Aku tak ada bunga rose. Wafer dia wafer coklat. Vanilla coklat. Dia ada macam apa ni ya? Coklat. Baiklah, seterusnya konjac jelly. Okey, ini halal Semua produk yang aku cuba hari ni semua halal. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, not bad. So ini rupa konjac jelly tu memang warna pink Actually rasa dia macam jelly je lah. Hershey creamy strawberry. Dia white chocolate. Strawberry kat dalam. Okey, seterusnya adalah Pocky Perisa strawberry. Salah satu biskut coklat celup yang paling terbaik lah. Dia punya rasa dia memang kuat lah. Aku suka lah. Seterusnya puding strawberry cocoon. Mana nak ambil sudu. Okey lah. Oh, cair. Dalam makanan yang terakhir adalah barrel strawberry chocolate. Dia dah lembik sikit.
Manis Dia jenis coklat manis, bukan coklat pahit. Dia macam rice crispies dekat dalam dia. Sekali, of course, Betagen strawberry cultured drink ataupun susu yogurt perisa strawberry. Bismillahirrahmanirrahim. Rasa dia rasa sihat. Masam-masam. Okey lagi, aku rasa cukup pula untuk setakat ni. Kalau korang ada idea nak aku cuba warna apa pula, makanan warna apa pula, lepas ni korang boleh tulis kat ruangan komen di bawah. Macam biasa, kalau korang suka video ni, jangan lupa like video ni dan make sure korang subscribe, tanda korang support channel ISAACOSMAN TV. Itu saja untuk video kali ni, geng. Kita jumpa lagi dalam video yang akan datang. Bye bye. Assalamualaikum.